May. Ayan. Come on. Ayan. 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 Tak. Dia. Video pasang tak? Bawa sini. Sama. Sini. Jaga, jangan dia pergi kat tiang. Menti. Tak pun kau atas, aku pergi bawah. Gantung ke? Palang. Nah, gantung ke? Gantung. Aku gantung. Okay, tadi, tengok sini. Okay, alright. Gi. Okay, alright. Okay, alright. Oh, alhamdulillah. That's right. Airbag pula. GT. Dah duk bunyi-bunyi tadi airbag. Dah sebut airbag sekali. Alhamdulillah. That's right. Right. Nak gantung pula ni. Gantung ni orang ni. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wow. Ha? Depan depan ni ya. Wow, alhamdulillah. Strike. Oh. Ye, nah, pegang jap, takut dia ni. Okey jap. Okey, ambil gambar dulu ah, pegang. Syah. Okay dah. Alright.
Okay, tak apa, tak grip dekat situ, tak apa. Ha? Nak buka ke? Ha. Jaga, jaga tangan lah, nak buka. Aku pusing belah ni. Wow, wow, wow. Alhamdulillah.